Hello korang, hari ni kita nak pergi Indonesia naik pulau. Hai, kita nak naik fly bus. Timbal tinggi. Ya ke? Adik. Berapa itu? Adik. Begini. Sini je. Kena dah. Siapkan. Ada sini. Ada. Di dua, Elisa. Ah, apa? Siapa nangis? Siapa dekat rumah saya nangis? Alamak. Apa? Lipas. Tak boleh. Tak jom saya. Sana lah, sana. Ambil nak video. Bye. Tolak troli, seorang tolak troli. Ya, yang sana tu troli. Berapa? 70 kan kita? Tu tempang kan? Pegang. Mana aku tu ni? Ni? Ha, tengok ada nama Angah betul. Besok? Confirm tu apa? Confirm. Betul lah berat dia. Tu Lisa ni belakang ni. Sekali itu kosong satu. Itu kosong. Maksud tengah tak ada orang. Jadi kosong. Apa yang tu dia tak pasal dia pakai. Dia tengah confirm lah. Tak ada tak ada. Bateri apa? Tak ada power bank. Apa? Hah? Kenapa? Sini saja. Ayah itu kan, saya coba. First time ke apa? First time lah, saya Bos? Ni atau lagi bos? Bos? Ni. Ya, terus tolong angkat. Ini macam tak lagi tengah hayat. Tidak lagi. Ha?
boarding pass. Ni. Habis ambil tu? Dah. Dah habis? Dah. Habis? Kenapa nak kita nak balik Indonesia? Padang Pariaman, Padang Pariaman. Tengok, tengok muka tu dah. Sini situ, abang. Abang belakang. Belakang sikit. Abang. Raya, ada. Belakang sikit. Masuk ni keluar balik. Ha. Okey, masuk. Okey, masuk. Tengok kamera. Boleh? Jangan tarik lagi, cik. Boleh, sekejap. Tambuh balik. Pintu buka baru tarik. Okay, eh. Aduh, ya Allah. Okey. Dah boleh masuk. Abang, abang nak kena marah abang. Abang nak kena marah. Mai pasport, mai pasport. Mana pasport? Adam tak ada. Hah? Pasport Adam ni? Oh ni. Okey okey. Mai pasport. Mai pasport. Nah. Kakak je. Kalau menteri ni kat sini. Hmm? Ada tolong air dah, tapi nak angkat barang ni. Allah. Tolong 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 Adam. Ada tolong air tak? Oh, gua tak tahu tu. Tolonglah. Mama, mama. Scan all back only. Ada. Okay. Agak tengok sini agak. Boleh sini sikit. Mama. Ada. No, okay, buka sikit. Special. Mau jam lah. Roti ya. Okay, kita sekarang. No worries, but I'm tak, tengok roti lah. Roti, roti. Roti, roti. Tak ada. Takut adik lapar, adik kakak lapar, tak ada lah. Jom.
Ah, Atuk dah gerak jom. Isa, Atuk dah gerak. Atuk dah gerak. Go. Oi, makan ni. Padang. Gambar awak je tak ada. Ha. Awak tak ada gambar. Tak ada. Boleh keluar kot. Tanya dia boleh keluar tak? Faizal, jom, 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 jom. Jom, jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Nak kat beg, jom. Dah, jom. Padang, padang. Jom. Thank you.
Hello korang, kita sekarang dekat kapal terbang. Okay, korang tengok. Eh? Satu A dengan B. D hujung sini. D sini. Mana ni A dengan B eh? Mana A dengan B? Tidak, A dengan B. Sudah eh, saya masuk dulu lah. Ma, rayin sini, rayin sini. Mana dia? Bisa tolong di sini. Kapal terbang, kau tengok kat dalam luar tu. Adik kita orang tengok tengok kat luar. Adik duduk. Eh, kena duduk. Nanti orang marah. Duduk, dik. Ayin. Itu orang marah. Baik. Rekaman penerbangan ini adalah Kapten Ali Run dibantu oleh pandu juruterbang HP dan saya Evi bersama-sama saya di dalam kabin Fazira, Sasi dan juga Queenie. Penerbangan ini mengambil masa selama 1 jam. Bagi tujuan keselamatan, sila tegakkan tempat duduk. Pastikan radikal dari pasangan kemas. Kembalikan meja ke tempat asal dan pastikan tingkap dibuka sepenuhnya. Penggunaan peranti elektronik adalah tidak dibenarkan ketika pesawat mula bergerak.
What a soft and smooth landing from pilot. Welcome to Minang Kabau International Airport. There's only 1 hour difference between Padang and Kuala Lumpur. The local time now in Padang is 7:50 in the morning with a temperature of 30 degrees Celsius. For your safety, please remain seated. You may now use your mobile phones or tablets in flight mode or connect to the network. Do be careful when opening the... Orang ni tunggu. Salah orang. Orang tak? Mana? Salah orang tak? Orang yang saya kenali. Mana tadi? Depan tu? Orang. Oh iya ke? Dia kata sekali? Mari tunggu ke? Orang ni nak tunggu kita ke? Nak masuk kereta, masuk ke mobil langsung. Sampai mobil lah. Ke toilet dulu lah. Mak nak kita dulu. Dia pula kita dah dulu. Padang. Ada mana dah? Ayen, Ayen. Ayen cabut, tolong cabut. Allah, apa cabut? Okey dah. Okey. Kak mana? Padang. Habis tu ikut? Tak pergi raya? Ha? Dia nak pergi pasar. Ha? Tu pasar dia macet tau. Macet. Macet dia bangkit-bangkit kan. Kadang lama, kadang macet. Macet tu lagi orang. Apanya kadang dia lama. Mainnya ada dua orang. Tak ada lalu. Misalnya macam macet. Dia pergi lain tu. Pakai lotto. Baiklah. Tu, habis tu hantar je. Otto siap. Hantar. Oh, dalam ni ke? Ini dokumentari ni apa buat ni? Dokumentari. Dokumentari Padang Indonesia. Ada buat tadi mah? Ada. Dekat atas eh? Thank you.
Kalau dia hilang ni mah, ha? Ni batang dia hilang. Batang dia hilang tak? Taklah. Tak ada. Dah, macam dia sikit. Kan si Mina nak beli kipas untuk dalam. Ya ulah. Dia bawa sana. Dia nak ajak tidur sana lah kalau ni. Oh, kalau tak selesa. Boleh ke? Boleh okey ke? Okey tak tidur. Tapi tak tahu panas sama. Ha? Panas. Kesian okay. Budak-budak. Beli kipas yang macam diorang tu. Sejuk ni. Kipas macam yang hijau tu. Dia boleh letak ais. Sejuk je. Ryan tadi terus sejuk dia. Ya. Ni apa ni? Ni apa tu?
Tapi kita dah ada yang tapi kalau benda tu pun dah penuh. Memang kak dia tidur situ. Kacang tapai coklat. Pulut berapa katanan ya, Bu? Kacang coklat ni lah. Kacang ni oi, banyak tu.